Allah. Senang tak kalau kehendak kita sudah ada keselarasan itu? Untuk kita tundukkan nafsu soalan si adik tadi. Senang tak susah? Sudah senanglah. Masya Allah, rahmatnya kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Naam, sadaqallahul azim. Hak dapat disaksikan, dapat dialami rasai, dapat disaksikan, dapat diketahui dengan akal yang waras itu. Sehingga terkeluar sya'zan waham itu. Naam, yakin Muhammadur Rasulullah. Hatta fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ilmullah. Adanya ilmu Allah itu. Ini adanya ilmu anbiya, awliya, siddiqin, syuhada wa salihin itu menyebabkan kita dapat menundukkan diri yang rendah itu. Allah. Di mana kita sekarang ini? Di masjid. Masjid. Allah. Masjid. Apa mana masjid? Masjid itu mahal atau makan, tempat sujud. Tempat sujud. Di sujud itu dengan anggota 3 atau anggota 7? Ya 3 pula. Sujud dengan 7 anggota itu. 1, 2, lutut 3, 4. 2 kaki ujung itu 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalau 7 titik ini kalau kita lukis, kita buat titik yang pertama di dahi itu, 1 titik. Titik yang kedua itu pada tangan itu, 2 titik. Titik yang ketiga pada lutut, yang akhir pada kaki itu. Kalau kita drawkan, jadi kubah tak? Jadi kubah tak? Sebab itu dibuatkan kubah itu. Dari luar kita nampak kubah ini isyarat masjid, tempat sujud. Ini ramziyah. Sebab itu masjid, kalau orang pandang masjid, kalau tak nampak tempat sujud, nampak bangunan, macam si kecil tadi. Dari mana air ini datang? Dari paip. Ingat cerita si kecil tadi? Dari mana lampu ini semua datang? Sebab si kecil, dia belum ada kematangan. Memang layak untuk dia berkata begitu. Kalau si ayah cuba nak terangkan, si kecil dengar. Kerajaan buat satu kolam besar di sana nak, dan disalurkan oleh paip-paip bawah tanah. Akhir paham tak nak? Paham. Dari mana air ini datang? Dari paip. Nampak? Sebab si kecil dia tidak boleh nak proses itu. Sebab pemikiran yang bangsa analisa belum lagi terpancar pada akalnya. Tapi kita orang dewasa ini boleh membuat analisa. Dengan sebab kita boleh buat analisa, kita dapat membezakan furqan itu. Dapat membezakan itu betul, itu tak betul. Itu salah, itu benar, dan sebagainya. Sebab itu kalau manusia itu ada niat untuk menundukkan diri yang rendah itu, pertama mesti terang, jelas, nyata. Kedua mesti bersih, tidak bercampur, ikhlas. Dan ketiga itu mesti kesatuan dan keselarasan. Kesatuan dan keselarasan itu kalau bahasa Arabnya makna sidqun. Dan pertama yang utama kita belajar dari Muhammadur Rasulullah itu as-sidqun. Sifat Nabi itu sidq. Allah. Sebab itu bila belajar la ilaha illallah ini bahagian terang, jelas, nyata, bersih, tidak bercampur. Orang ada kalimah la ilaha illallah ini terang, jelas, nyata, kehendak kemahuannya itu dia tak tahu nak bergerak, tak tahu nak buat, tak tahu sesuatu yang nak buat itu, yang dia tahu yang boleh buat lillah. Sebab perbahasan dalam 50 kaedah itu, aqaidul iman itu,
akan menyampaikan akal itu, akan mengajar akal itu, ma la yutasawwaru fil aqal adamuhu, ma la yutasawwaru fil aqli wujuduhu, ma yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu. Kesedaran akal itu terang, jelas, nyata, sehingga terang pada akal itu cerna pada nakal. Terang akal itu bila bergabung akal dengan nakal, sehingga menewaskan akal itu oleh nakal. Allah, syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Unzila, turunlah itu. Itu baru turun pada kita. Ma'ani itu sudah turun pada kita. Turun pada pandangan setiap saat dan ketika. Turun pada pendengaran pada setiap saat dan ketika. Kita tidak keluar daripada gelombang Al-Quran. Sebab syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Turunnya Al-Quran itu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Nurul Furqan. Sebab itu orang yang ada Al-Quran itu dia memiliki Nurul Furqan. Nurul Furqan yang pertama dan utama itu Nurut Tauhid. Nur akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Yang mana nur akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu berhubung rapat dengan kehendak kemauan insan itu, dibetulkan kehendaknya dahulu. Yakni betul kehendak itu sehingga pengajian ilmu tauhid itu dia jadi tak tahu nak bergerak, tak tahu nak buat itu, nak buat ini, melainkan dia buat itu lillah. Lillah. Sebab akalnya akan berkata, betapa engkau nak buat itu, boleh engkau bergerak, bolehkah tak boleh ada sesuatu gerak yang berlaku, gerak itu terlepas daripada gerakan itu qudratullah. Boleh? Boleh tak boleh? Tak ada. Itu mustahil pada akal. Ini min babil mustahil. Mustahil itu maknanya barang tidak dapat diterima oleh akal itu. Ma la yutasawwaru fil aqli wujud. Ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Ini barang yang tidak tasawur, yang tidak dapat terbayang, nak bayang pun tak boleh pada akal itu. Akan adamu, akan tiadanya wajibal wujud berdepan dengan jaizal wujud. Apabila akal jadi terang, jelas, nyata berdepan dengan jaizal wujud, tak dapat dia nak nafi tentang wajibal wujud. Itu terang yang pertama dan utama bagi akal.